Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Bersama saya Cikgu Rosam Falti Zulti binti Samiran dari SMK Putrajaya Presin 11-1 sebagai cikgu sains anda untuk hari ini. Pada hari ini, marilah kita bersama-sama belajar sains tingkatan 5 bab 7 bahan sintetik dalam industri. Semoga semua murid dapat memahami subtopik dan mencapai matlamat yang dikehendaki. Fokus kita pada hari ini ialah 7.2 iaitu plastik. Diharapkan semua murid telah bersedia dengan buku teks sains dan alat tulis masing-masing. Pada akhir subtopik 7.2 ini, cikgu berharap murid-murid dapat menyenaraikan contoh plastik, menyenaraikan kegunaan plastik, seterusnya menyatakan jenis plastik, menyenaraikan ciri bahan termoplastik, menyenaraikan ciri bahan plastik termoset. Murid-murid juga dapat mengelaskan pelbagai barangan plastik kepada termoplastik dan plastik termoset. Membanding dan membezakan termoplastik dan plastik termoset. Mencadangkan potensi kegunaan plastik serta menerangkan kesan pelupusan bahan plastik yang tidak terancang terhadap alam sekitar. Dan akhir sekali, murid-murid dapat memerihalkan pengurusan pelupusan bahan plastik yang terancang. Perkataan plastik memang tidak asing lagi dalam kehidupan harian kita. Banyak barangan di sekeliling kita diperbuat daripada plastik. Boleh murid-murid menyatakan contoh barangan diperbuat daripada plastik berdasarkan gambar tersebut? Ya, betul. Antara barangan yang diperbuat daripada plastik adalah penyangkut baju dan juga beg plastik. Seterusnya, mari kita meneroka tentang plastik dengan lebih mendalam. Yang pertama, plastik merupakan sejenis polimer yang dihasilkan melalui proses pempolimeran. Pempolimeran merupakan suatu proses tindak balas kimia di mana unit-unit kecil monomer bergabung dalam suatu tindak balas kimia membentuk rantaian polimer atau rangkaian tiga dimensi. Yang kedua, bahan mentah yang digunakan untuk membuat plastik ialah petroleum. Petroleum digunakan dalam pembuatan plastik selain daripada sebagai bahan bakar dan pelincir. Oleh itu, unsur utama di dalam plastik ialah karbon dan hidrogen. Seterusnya, marilah kita lihat apakah pula contoh plastik dan setiap kegunaannya. Bagi contoh plastik yang pertama iaitu polietilena, kegunaannya adalah untuk menghasilkan penebat wayar elektrik, baldi, beg plastik, mangkuk dan sebagainya. Seterusnya, contoh plastik yang kedua iaitu polipropilena. Kegunaannya adalah untuk menghasilkan paip, bekas akumulator asid plumbum, permaidani, penutup botol dan sebagainya. Contoh plastik ketiga pula ialah polistirena. Kegunaannya adalah untuk menghasilkan pembungkus makanan, bekas makanan, alat permainan, piring petri, papan notis dan sebagainya. Contoh plastik yang keempat pula ialah polivinil klorida iaitu PVC. Sifat polivinil klorida PVC yang murah
tahan lama dan mudah dibentuk. Apabila ditambah bahan pemplastik, PVC menjadi lebih lembut, lutsina, fleksibel, kalis air dan tidak mudah terbakar. Kegunaannya adalah untuk menghasilkan paip air, kad kredit, rak cakera, rangka untuk pintu dan tingkap dan sebagainya. Seterusnya murid-murid, contoh plastik yang kelima pula ialah perspex. Kegunaannya pula tingkap kapal terbang, papan tanda trafik, kanta pelekap, gigi palsu, cermin mata gelap dan sebagainya. Keenam, contoh plastik nilon, juga dikenali sebagai poliamida. Kegunaan contoh plastik nilon adalah baju, tali, stoking, payung terjun, kemah dan sebagainya. Seterusnya, contoh plastik yang ketujuh ialah bakelit. Kegunaannya adalah untuk menghasilkan suis elektrik, pemegang peralatan dapur, rangka luar televisyen, palam 3 pin dan sebagainya. Contoh plastik ke-8 pula ialah polimer epoksi. Kegunaannya adalah untuk menghasilkan pelekat, permukaan meja di dapur, cat dan sebagainya. Contoh plastik terakhir iaitu yang ke-9 ialah melamina. Melamina bersifat tahan lasak. Kegunaan melamina pula adalah untuk menghasilkan permukaan meja di dapur atau makmal, papan putih, jubin lantai, peralatan dapur dan sebagainya. Sekarang, mari kita beralih pula kepada dua jenis plastik, iaitu termoplastik dan plastik termoset. Berdasarkan ciri-ciri umum, plastik dapat dibahagikan kepada dua jenis, iaitu termoplastik dan plastik termoset. Apakah perbezaan ciri antara termoplastik dengan plastik termoset? Adakah murid-murid mengetahuinya? Mari kita bersama-sama mempelajarinya. Apakah itu termoplastik? Termoplastik adalah plastik yang tidak tahan. Haba dikenal sebagai termoplastik. Termoplastik akan menjadi lembut apabila dipanaskan kerana daya tahan haba yang rendah. Hal ini disebabkan oleh susunan polimer dalam termoplastik. Rajah menunjukkan rantai-rantai polimer menggelongsor antara satu sama lain. Termoplastik ini boleh dibentuk mengikut keinginan atau keperluan dalam julat suhu tertentu. Proses pembentukan ini boleh dibalikkan, maka bahan mentahnya boleh dipanaskan atau disejukkan berulang kali. Baiklah murid-murid, selain bersifat tidak tahan haba, termoplastik juga mudah terbakar, mudah lentur dan tidak mengkonduksikan arus elektrik. Selain daripada itu, termoplastik juga lengai terhadap kebanyakan bahan kimia. Termoplastik ialah plastik yang dapat diacukan berulang kali. Maka, kita digalakkan untuk mengitar semula plastik jenis ini. Setelah kita mempelajari termoplastik, sekarang mari kita belajar tentang plastik termoset pula. Apa itu plastik termoset?
Plastik yang tahan haba dikenal sebagai plastik termoset. Plastik termoset tidak menjadi lembut apabila dipanaskan dengan kuat dan di bawah tekanan tinggi. Oleh itu, plastik termoset tidak boleh dibentuk atau dikitar semula. Cuba murid-murid perhatikan struktur susunan rantai polimer di dalam rajah plastik termoset ini. Apakah yang murid-murid dapat perhatikan? Ya, betul murid-murid. Terdapatnya rangkai silang antara rantai polimer di dalam plastik termoset tersebut. Rangkai silang antara rantai polimer ini menghalang rantai-rantai polimer plastik termoset berganjak daripada kedudukannya walaupun dikenakan haba. Rantai silang ini menjadikan ikatan molekul plastik termoset kuat, susah dilembutkan dan mengekalkan strukturnya. Selain itu, plastik jenis ini tidak mudah terbakar berbanding termoplastik. Keras ini kerana sifatnya tetap, kekal dan tidak fleksibel. Plastik termoset juga tidak mengkonduksikan arus elektrik. Plastik termoset sukar diubah bentuk dan hanya boleh diacukan sekali sahaja. Cikgu pasti sekiranya murid-murid peka dengan situasi, murid-murid akan dapat melihat penggunaan plastik telah menjadi begitu meluas. Sehinggakan kita dikelilingi oleh pelbagai barangan plastik. Dapatkah murid-murid dapat membezakan termoplastik dengan plastik termoset? Baiklah, mari kita lihat terlebih dahulu persamaan antara termoplastik dengan plastik termoset. Bagi termoplastik, contohnya ialah polietilena, polipropilena, polistirena, perspex, polivinil klorida iaitu PVC, nilon dan terilina. Contoh bagi plastik termoset pula ialah bakelit, melamina dan polimer epoksi. Mari kita lihat persamaan terlebih dahulu. Terdapat tiga persamaan antara termoplastik dengan plastik termoset. Iaitu yang pertama, kedua-duanya diperbuat daripada petroleum. Merupakan polimer sintetik dan kedua-duanya tidak mengkondusikan arus elektrik. Manakala bagi perbezaannya pula, murid-murid dapat melihat perbezaan dari segi ketahanan haba, kekerasan dan diacu semula. Termoplastik mempunyai ciri ketahanan haba yang rendah berbanding plastik termoset. Dari segi kekerasan, termoplastik lebih lembut berbanding plastik termoset. Termoplastik boleh diacu semula berulang kali berbanding plastik termoset yang tidak boleh diacu semula. Dapatkah murid-murid fikirkan satu tempat di sekeliling kita yang tidak mempunyai barangan plastik? Sukar bukan? Ini kerana kegunaan plastik telah meningkat dengan cepat dan pesat selepas direka cipta.
banyak potensi kegunaan plastik telah ditemui dan dipercayai potensi kegunaannya akan terus meningkat seiring perkembangan sains dan teknologi. Perkembangan nanoteknologi juga telah menghasilkan plastik dalam bentuk nanokomposit. Apakah ciri plastik dalam bentuk nanokomposit ini, murid-murid? Ciri-ciri nanokomposit ialah mempunyai rintangan haba yang tinggi, kalis api, stabil dan dapat mengkonduksikan arus elektrik. Ini dapat mempertingkatkan kegunaan plastik. Plastik nanokomposit sebagai bekas makanan. Bekas makanan daripada plastik nanokomposit ini memberi banyak manfaat, antaranya daripada aspek jaminan keselamatan berbanding penggunaan bahan polistirena yang membahayakan kesihatan. Selain daripada itu, kebolehan produk ini mengurai. Malah, sampel yang ditanam di dalam tanah menunjukkan tanda-tanda mereput dalam tempoh setahun. Seterusnya, panel suria. Panel suria dapat dihasilkan dengan menggunakan plastik yang lebih murah. Panel solar berfungsi menyerap cahaya matahari sebagai sumber tenaga bagi menghasilkan tenaga elektrik atau haba. Panel suria yang dihasilkan dengan menggunakan plastik yang lebih murah dapat menurunkan kos pembuatan panel solar. Ini menjadikan kuasa alternatif dalam jangkauan yang lebih banyak penggunaan dan industri. Plastik yang murah ini masih menjadi satu bentuk yang berguna sambil mengekalkan kekonduksian yang tinggi. Selain itu, cat yang tahan goresan juga telah dapat dihasilkan. Cat sebegini mempunyai kelebihan seperti kualiti yang tinggi, lebih tahan terhadap goresan dan tahan lama. Umumnya, kita sedia maklum bahawa plastik tidak dapat mengkonduksikan arus elektrik. Namun begitu, hasil usaha gigih para saintis, plastik yang berupaya mengkonduksikan arus elektrik dapat dihasilkan. Plastik sebegini sangat berguna dalam bidang elektronik. Kepentingan silikon dalam bidang elektronik telah digantikan oleh plastik yang mempunyai ciri seperti ringan, fleksibel, mudah diacu dan murah. Gambar apa yang ditunjukkan ini, murid-murid? Ya, gambar ini menunjukkan apa itu transistor. Transistor merupakan komponen asas elektronik yang digunakan untuk menguatkan dan menukar isyarat elektronik. Transistor yang diperbuat daripada plastik dapat menghasilkan pelbagai barangan elektronik. Dapatkah murid-murid menyatakan beberapa contoh barangan elektronik? Ya, betul jawapan yang diberikan. Pelbagai barangan elektronik seperti komputer riba, televisyen,
dan telefon bimbit yang sangat ringan, kecil dan nipis. Gambar menunjukkan rupa bentuk chip memori. Apakah kepentingan chip memori ini, murid-murid? Chip memori berupaya menyimpan maklumat yang banyak. Malah, chip memori yang hanya bersaiz sekeping stem berupaya menyimpan maklumat setanding 25 keping DVD juga dapat dihasilkan. Seterusnya, plastik yang dapat mengkonduksikan arus elektrik berguna untuk menghasilkan bahan ultrasensitif tetapi sangat fleksibel yang digunakan sebagai kulit tiruan pada robot. Gambar menunjukkan tiub nano. Apakah kepentingan tiub nano, murid-murid? Tiub nano mempunyai keupayaan mengkonduksikan arus elektrik seperti wayar kuprum tetapi jauh lebih halus. Tiub nano juga jauh lebih ringan, fleksibel dan tahan lama. Tiub nano dijangka mempunyai kegunaan yang meluas dalam bidang automobil, aero angkasa dan perindustrian kimia. Bahan komposit plastik Kelva digunakan dalam industri membuat baju angkasa lepas. Bahan komposit plastik Kelva juga digunakan dalam membuat peralatan sukan, membina kapal terbang. Komponen kereta, topi keledar dan dalam pembuatan pakaian ahli bomber yang kalis api. Kelva dalam kepingan kain fabrik boleh digunakan sebagai bahan dalam komponen bahan sebatian yang memberi kelebihan. Contohnya, pakaian ahli bomber yang kalis api. Pakaian bomber ini tahan api dan jika dalam suhu yang tinggi tidak dapat meleleh, menitis atau menyebabkan pembakaran di udara. Seterusnya, murid-murid, setelah kita mempelajari potensi kegunaan plastik, mari kita sama-sama mempelajari pelupusan bahan plastik. Manusia hari ini tidak dapat dipisahkan dengan plastik. Di sebalik keistimewaan plastik, tersembunyi ancaman yang tidak kita sedari. Penggunaan plastik yang meluas telah menimbulkan masalah pencemaran alam sekitar. Penggunaan beg plastik untuk mengisi barangan yang dibeli kini dilarang. Larangan ini akan dapat mengurangkan jumlah sampah di tapak pelupusan, mengurangkan jumlah sampah di jalan, di taman dan aliran air. Mengapa penggunaan beg plastik dilarang? Bolehkah murid-murid berikan faktor yang menyebabkan berlakunya masalah pelupusan plastik? Ya, tepat sekali jawapannya, murid-murid. Masalah pelupusan plastik disebabkan oleh sifatnya yang tidak terbiodegradasi. Apakah yang dimaksudkan dengan tidak terbiodegradasi? Maksud tidak terbiodegradasi ialah tidak dapat diuraikan oleh bakteria. Ini bermaksud plastik yang tidak digunakan lagi mempunyai masalah yang serius kerana plastik ini tidak dapat diuraikan. Apakah pula kesan yang diperoleh sekiranya plastik-plastik ini dibakar? Murid-murid, pembakaran plastik akan menghasilkan asap tebal. Asap tebal yang terhasil kesan daripada pembakaran plastik ini mengandungi gas-gas toksik. Pembuangan bahan plastik ke kawasan perairan akan menyebabkan kematian hidupan akuatik, menyebabkan longkang tersumbat dan sekatan aliran air bawah tanah. Jadi, pelupusan plastik yang tidak terancang akan menyebabkan masalah pencemaran udara, air dan juga tanah.
Cara berkesan pelupusan plastik. Plastik yang dibuang perlu dimampatkan terlebih dahulu sebelum ditanam. Jika perlu, pembakaran plastik dilakukan dalam incinerator. Bahan plastik boleh dikitar semula, digunakan semula atau digantikan dengan bahan lain. Contohnya, beg plastik boleh digantikan dengan beg yang diperbuat daripada rotan, kertas kitar semula dan juga kain. Gambar menunjukkan bahan plastik digantikan dengan bahan lain. Bahan beg plastik boleh digantikan dengan beg yang diperbuat daripada kain. Selain itu, penggunaan plastik juga dapat digantikan dengan plastik jenis terbiodegradasi. Maksudnya, plastik ini merupakan jenis plastik yang dapat diuraikan oleh bakteria. Gambar ini menunjukkan penguraian plastik terbiodegradasi oleh bakteria. Dalam plastik jenis terbiodegradasi, kanji dimasukkan secara berselang-seli ke dalam molekul polimer plastik supaya dapat diuraikan oleh bakteria di dalam tanah. Murid-murid, kita telah pun selesai mempelajari subtopik 7.2 iaitu plastik. Jadi, seterusnya, mari kita ke sesi uji minda untuk menguji tahap pemahaman semua murid dalam subtopik 7.2 ini. Kita mulakan dengan soalan yang pertama, iaitu berdasarkan ciri-ciri umum, plastik dapat dibahagikan kepada dua, iaitu apakah dua jenis plastik tersebut, murid-murid? Ya, jawapannya ialah termoplastik dan plastik termoset. Soalan yang kedua, nyatakan jenis plastik berdasarkan produk-produk plastik yang diberikan. Baldi dan plastik. Ya, bagus murid-murid, tepat sekali jawapan semua. Baldi dan plastik merupakan plastik jenis polietilena. Soalan seterusnya, murid-murid perlu nyatakan jenis plastik berdasarkan produk plastik yang diberikan. Bahan pembungkus. Ya, jawapannya ialah polistirena. Produk seterusnya ialah cermin mata. Tepat, cermin mata merupakan plastik jenis perspex. Soalan yang terakhir, berikan tiga persamaan antara termoplastik dengan plastik termoset. Mari kita lihat jawapan bagi soalan ini. Bandingkan jawapan yang diberikan dengan jawapan murid-murid. Adakah jawapan semua murid betul? Jawapannya, tiga persamaan antara termoplastik dengan plastik termoset ialah pertama, diperbuat daripada petroleum. Kedua, kedua-dua jenis plastik ini merupakan polimer sintetik. Yang ketiga, tidak mengkonduksikan arus elektrik. Cikgu harap murid-murid dapat memahami sesi pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan semua dapat mengenal pasti jenis plastik yang telah digunakan dalam kehidupan seharian. Bukan itu sahaja, diharapkan semua murid dapat membezakan antara termoplastik dengan plastik termoset. Sekian saja. Bersama saya, Cikgu Rosam Falti Zulti binti Samiran. Bye-bye!